kita nih area area Mac Magna, area Pro 2 lah, area Pro 2. Semua original, pickup semua, nak jual. Dah sekali setting semua, dah fine tuning semua. Nak jual 1800. Sekali setting dah, tinggal main je. 1800, tinggal main je. Fret semua okey lagi, dah boleh setting rendah 1 mm. Dah. Okey, kita dengar sound ni.